Nama saya Muhammad Khairul Anwar Mustafa dan telah berkhidmat di SMK Sri Mahkota mengajar mata pelajaran fizik. Pada hari ini, kami menjalankan aktiviti pembelajaran sains menggunakan teknik penemuan inquiry. Pada pengajaran yang lepas, kita telah membincangkan berkaitan dengan pembiasan cahaya. Jadi, ingat lagi tak kamu tentang bagaimana pembiasan cahaya itu boleh berlaku? Ingat. Puteri, bagaimana pembiasan cahaya itu berlaku? Pembiasan cahaya adalah cahaya yang merambat dari satu medium ke medium yang lain. Sebagai contoh, cahaya yang merambat daripada medium kaca ke medium udara. Betul, eh? Pembiasan cahaya berlaku apabila cahaya merambat daripada dua medium yang berbeza. Contohnya, daripada medium kaca ke medium udara. Jadi, kalau kita lihat pada hari ini, di hadapan kita, ada satu gambar yang cikgu paparkan di hadapan. Apakah yang kamu dapat perhatikan? Sudu kelihatan bengkok. Jadi, daripada pengetahuan kita berkaitan dengan pembiasan cahaya tadi, apakah penjelasan yang kita boleh terangkan bagi menjelaskan fenomena yang berlaku di depan? Saya cikgu. Chen. Pada pendapat saya, fenomena ini berlaku kerana cahaya terbias apabila merampat dari medium yang kurang tumpat iaitu utara ke medium yang lebih tumpat iaitu air. Berlaku pembiasan cahaya kerana cahaya merambat daripada medium yang kurang tumpat iaitu udara ke medium yang lebih tumpat iaitu air. Maka berlaku pembiasan. Ada tak lagi pelajar-pelajar yang boleh menerangkan lebih jelas? Saya ke. Farhan. Apabila cahaya merambat daripada satu medium kurang tumpat iaitu udara kepada satu medium yang lebih tumpat iaitu air, cahaya tersebut akan merambat mendekati garisan normal. Ini akan menyebabkan sudut itu kelihatan bengkok. Farhan menjelaskan lebih jelas di mana berlaku pembiasan cahaya, di mana cahaya akan terbias mendekati garisan normal apabila merambat daripada medium yang lebih yang kurang tumpat kepada medium yang lebih tumpat. Pendidikan sains iaitu fizik lebih mengutamakan pendidikan atau teknik inquiry penemuan, iaitu satu teknik di mana pelajar-pelajar menguasai konsep fizik melalui kaedah inquiry penemuan, iaitu pelajar perlu menyiasat sesuatu fenomena seterusnya mengaitkan dengan konsep fizik yang akan dipelajari. Baik, murid-murid, pada hari ini kita akan menjalankan eksperimen bagi menentukan dan membuktikan indeks biasan air bernilai 1.33 dengan menggunakan formula indeks biasan air sama dengan dalam sebenar bahagi dalam ketara. Cikgu akan mengedarkan prosedur eksperimen. Sila ambil. Baca, fahamkan. Inquiry penemuan yang saya gunakan pada hari ini adalah inquiry penemuan pengesahan, iaitu saya ingin mempelajar mengesahkan sendiri indeks biasan air iaitu 1.33 menggunakan kit radas indeks biasan yang telah saya hasilkan. Okey, pada hari ini kita akan menjalankan eksperimen dalam aktiviti inquiry penemuan aras pengesahan, iaitu kita akan mengesahkan indeks biasan air bernilai 1.33 dengan menggunakan kit radas indeks biasan air yang telah cikgu hasilkan khusus untuk eksperimen ini. Untuk aktiviti pada hari ini, kamu akan dibekalkan dengan kit radas indeks biasan air, pembaris, pin optik, kertas putih dan air. Jadi kalau kita perhatikan kepada prosedur, yang pertama masukkan satu pin optik di dalam bekas. Yang kedua, kamu perlu masukkan air perlahan-lahan sehingga mencapai dalam sebenar. Jadi cikgu telah tetapkan setiap kumpulan mempunyai dalam sebenar yang berbeza, mengikut kepada helaian yang telah cikgu bekalkan. Seterusnya, gerak dan laraskan pin optik yang di luar supaya ia segaris dengan pin optik di dalam bekas. Seterusnya, ambil bacaan dalam ketara, iaitu D sama dengan dalam sebenar tolak bacaan X, iaitu kalau kita perhatikan pada gambar kit radas eksperimen ini, nilai D besar merujuk kepada nilai dalam sebenar, manakala nilai D kecil merujuk kepada dalam ketara.
Jadi semasa kita menjalankan aktiviti ini, kit radas ini akan memberikan bacaan nilai X terlebih dahulu. Maka dengan itu kamu perlu mencari nilai dalam ketara dengan menolak dalam sebenar tolak nilai X. Cikgu minta ketua setiap kumpulan mengambil radas di hadapan setiap kumpulan. Alat ini amat mudah untuk digunakan bagi mengukur dalam ketara kerana permukaannya adalah rata dan kalau kita perhatikan di sini, pembaris telah dilekatkan di sini. Jadi dalam ketara yang akan diukur itu sangat mudah, tidak memerlukan pembaris tambahan dan sebagainya. And selain daripada itu, dalam radas ini juga terdapat ruang untuk dimasukkan dengan jarum ataupun pin optik. Sila buka helaian penjadualan data. Jika merujuk kepada jadual yang diberikan, kumpulan 1 akan mengukur dalam ketara bagi kedalaman dalam sebenar 6 cm. Untuk kumpulan 2 dalam sebenar 8 cm. Untuk kumpulan 3, kamu akan mengukur dalam ketara bagi dalam sebenar 10 cm. Untuk kumpulan 4, mengukur dalam ketara bagi dalam sebenar 12 cm. Untuk kumpulan 5, kamu perlu mengukur dalam ketara bagi kedalaman sebenar 14 dan seterusnya untuk kumpulan 6, kamu mengukur dalam ketara bagi dalam sebenar 16 cm. Sebelum kamu mulakan eksperimen, pastikan kamu mematuhi peraturan makmal dan juga mengikuti langkah-langkah berjaga-jaga yang sepatutnya kamu ambil. Boleh mulakan aktiviti. Radas yang saya hasilkan ini sebenarnya adalah hasil daripada masalah-masalah yang kami temui semasa proses PDP yang berlaku di sekolah. Selama ini, kebanyakan guru tidak menjalankan eksperimen ini disebabkan tiada alat radas yang sesuai untuk menentukan indeks biasan air. Jadi dengan hasilnya inovasi ini, ia dapat membantu pelajar dan guru menentukan indeks biasan itu dengan mudah dan tepat dan tidak perlu satu alat-alat lain seperti silinder penyukat, pembaris dan sebagainya. Kerana dalam kit ini telah ada pembaris untuk mengukur dalam sebenar dan dalam ketara. Kamu telah selesai menjalankan eksperimen menggunakan kit radas indeks biasan tadi. Kamu rasa senang atau susah menggunakan kit radas tadi? Senang. Okey, kalau senang kita cuba perhatikan hasil dapatan eksperimen kamu tadi, dapat tepat ataupun tidak indeks biasan air 1.33. Jadi kita bincang dekat sini setiap kumpulan. Wakil kumpulan pertama. Saya, cikgu. Dalam sebenar saya 6.0 cm. Dalam ketara 4.5 cm dan indeks biasan air saya 1.33. Kumpulan kedua. Saya, cikgu. Dalam sebenar yang kami guna 8.0, dalam ketara yang kami dapat 6.0, indeks biasan air yang kami dapat 1.33. Bulan ketiga? Saya, cikgu. Dalam sebenar yang kami guna ialah 10.0, dalam ketara yang kami ukur ialah 7.5, indeks biasan yang kami kira ialah 1.33. Kurang keempat? Saya, cikgu.
Dalam sebenar yang kami guna ialah 12.0. Dalam ketara yang kami ukur 9.0. Dan nilai indeks biasa yang kami kira 1.33. Bulan kelima. Saya cikgu. Dalam sebenar yang kami guna ialah 14.0 cm. Dalam ketara yang kami ukur ialah 10.5 cm. Dan indeks biasa air yang kami kira ialah 1.33. Kumpulan yang terakhir, kumpulan 6. Saya cikgu. Dalam sebenar kami 16.0, dalam ketara kami 12.0 dan indeks biasan kami 1.33. Setelah kita menjalankan aktiviti inquiry penemuan sebentar tadi, semua kumpulan telah mendapat nilai indeks biasan yang sama iaitu 1.33. Maka kita boleh membuat kesimpulan daripada aktiviti kita pada hari ini dan mengesahkan bahawa indeks biasan air ialah bernilai 1.33. Maka ini terbukti benar seperti mana yang telah dinyatakan dalam buku teks. Sebagai aktiviti pengukuhan, cikgu minta kamu selesaikan masalah melibatkan dalam sebenar, dalam ketara dan indeks biasan pada helaian yang telah cikgu bekalkan. Harapan saya dengan menggunakan kit radar indeks biasan ini, para guru dan pelajar-pelajar dapat menjalankan eksperimen ini supaya pelajar dapat mengalami sendiri pengalaman menjalankan eksperimen indeks biasan air yang mana selama ini kebanyakan guru tidak dapat menjalankan di makmal masing-masing kerana tiada alat yang sesuai. Saya minta tugasan yang telah cikgu berikan tadi kamu siapkan di rumah dan kita akan bincangkan pada kelas yang akan datang. Saya harap semua pelajar dapat menyiapkan semua soalan-soalan yang diberikan. Terima kasih semua atas kerjasama yang telah kamu berikan pada hari ini. Bangga semua. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Sama-sama. Duduk. Thank you.